zomi wa ko nya kpo garo wa gba to ho ma ki po bola fran nya ho ga wa nya to ho papa eh ama tama ama mo de kudro wa nya if you say money no good ma tama we are sorry for you. Papa, what's up? Papa, mandu kunci mi baru. Kena le, baru dewa tanya cimi banyak ho, kopi cia. Jeng saya dia wine. Kena udah. Eh, benar ka? Banyak ho, kopi cia lah. Drama sedang mobil bina, ikbona kopi cia kopi ya. Kau tu kopona macam ni, kau kopona macam. Kopona macam. You told him a grand blessing, dear Mongo, a cheer for Pala for Mary, and I come a grieve now. Let your grima or for God to get me. Jesus! No matter what, I did never come with a boy, media, a few fairy quick with him at office. In Catalan, I'm a good girl. I take on, I have shouted. The change I put that on Mosura, the change I put that on Mosura, the Pinus Rabbi, no taller man now. No move, the man of telephone, the baby, and I use up for the yellow. Okay, no ma se nya go man. Nya ji me ton afọ ji aro. Okay, pon mo ni na. Me no se be de komo ri na. E ja ton ma ko. Ma fọ ja no de komo ni. Wa sura bi no no jo wendo. Ki je ji fa. Solo ton afọ ji. O no ran na. Papa mi nya go e duro komo ni ma. Mo ni mi ko re kon li mo no. Mo ni mi ko re kon li mo ni mi. Let me be a cafari. Not go. Don't go calling me. Call calling me. You look poor. No more blame me. I've been a hotel that I'm gonna buy. I'm gonna buy. Ah, itu tua. Ah, ni mukul orang kat pokok mana? Tiada yang mau. Oh, pokok mana? Tiada kat tiada yang mukul yang mukul tiada yang mukul kau macam. Macam apa macam apa lemah? This is where you don't have money here. This man. Ya kamu kau macam apa? Kamu berikan gomel lah, ah? Kamu lupa pokok mana yang dia mesti beli ada macam. Nyok ya. Tiada. Amat jumpa di jenau. Demi cipi ada macam macam ya, ha? Kalau rumah jenama. Eh, hello. Tolong. Nyalah lemnya saya ni pernah. Nyalah pun cipi bawa minjil ni aku. Nyalah tolong. Tolong lu licik. Tolong buat kami. Apa cipi? Cipi kau ni bawa. Kami bawa makan kau kawan kami. Kami baca cium kau makan kawan kami, Mister. Nyalah guna malu. Papa kami bagi aku kami ni lo. Yang saya berkesero bagi alam ada falasi aku. Ini tamu tu apa ni caca? Nibat video saya. Yo, tolong. Makoh, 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 makoh gawat ni. Yo, tolong. Oh, tolong. Nukar ni macam apa? Oh, tolong. Oh, ni apa sih Jo? Ini apa sih Jo? Ni apa? Kita film gana rezeki yang mertua plus satu. Kita nama dua mertua sama kamu ni. Jangan apa sih Jo? Makoh gawat ni. Bisa? Bisa ni kamu nolak. Mas, masih ni orang cakap. Jesus! Kau jual benda ni? Ya. Kalau kau macam apa? Asal ni mahu apa? Tapi si kau mac? Eh benda? Asal si kau ya? Bapa asal si kau ya? Eh, ni anak dia apa? Ada. Ada. Ha? Bapa malu. Oh, ni lah hobi. Aku hobi. Ni lah hobi. Ni lah hobi. Macam baku. Macam. Ada apa ni? Bukan aku malu. Kau gila krimuna. Mana ada? Nama cokok gak krimuna. Yo, yo, bapa meo lo. Yo, bapa bapa meo. Bapa meko. Bapa bapa meo.
我刚说话呢，老马。什么？别跑！别跑！